Episod kali ini saya akan ceritakan apakah perbezaan antara narrowband dan juga wideband. Mungkin anda pernah dengar kita perlu menggunakan wideband accelerometer untuk lakukan tuning. Tapi mungkin timbul satu persoalan, adakah error sensor original kereta iaitu narrowband tidak sesuai untuk lakukan tuning dan mengapa? Dalam episod ini, saya akan ceritakan dengan lebih terperinci apakah sebabnya wideband accelerometer perlu digunakan untuk lakukan tuning. Pertama, mari kita lihat apakah narrowband sensor. Narrowband sensor digunakan oleh kebanyakan kereta moden zaman sekarang, yang mana dia punya kedudukan sensor ini letaknya pada exhaust, kemudian dia ada soket dan wire sambung terus pada isu. Jadi, exhaust sensor digunakan untuk memberi feedback pada isu sama ada pembakaran yang berlaku dalam combustion chamber sama ada ianya rich ataupun lean, dan isu akan membuat pembetulan fuel supaya ianya dapat dalam keadaan target iaitu stoichiometric fuel ratio, iaitu dalam nisbah 14.7. cuma bila kata narrowband sensor, narrowband sensor ni hanya boleh baca fuel dalam keadaan 14.7 ataupun dalam istilahnya stoichiometric. Jadi bila mana kita nak gunakan exhaust sensor jenis narrowband untuk adjust fuel dalam keadaan rich ataupun lean, ianya tidak dapat buat begitu oleh kerana dia punya fungsi hanya untuk baca stoichiometric. Kebanyakan wideband fuel ratio akan baca voltage dalam 0 hingga 1 volt, yang mana bila kata fuel 14.7 ataupun stoich, voltage akan berada dalam 0.5 volt. Bila kita tengok pada graf ni, disebabkan kedudukan voltage versus dengan fuel tidak linear, ianya hanya boleh baca dalam keadaan 14.7 dalam lingkungan voltage 0.5 volt. Jadi bila mana kita punya fuel terlebih daripada voltage ataupun voltage kurang daripada tu, fuel jadi rich, ianya tidak boleh baca dengan tepat. Dia akan baca serish mungkin, ataupun jika mana dia punya fuel jadi lean, dia akan baca selin habis. Oleh sebab itu, ianya tidak sesuai digunakan untuk buat tune. Ianya hanya sesuai untuk buat correction fuel supaya kita dapat target fuel dalam 14.7. ianya digunakan meluas dalam industri otomotif untuk mengawal pencemaran udara dalam keadaan fuel 14.7 atau istilahnya stoichiometric. Berbeza pula dengan wideband sensor, ada juga digunakan dalam original issue ataupun setengah kereta moden, ianya menggunakan wideband sensor untuk beri feedback kepada issue tentang kedudukan fuel. Tapi tak semua kereta yang menggunakan wideband sensor. Jadi bila mana kita nak buat tune, kita perlu menggunakan aftermarket wideband accelerometer yang biasanya datang dengan kit, ada exhaust sensor, ada dia punya modul dan juga meter. Wideband accelerometer sesuai digunakan oleh kerana range kawalan dia ialah dalam 0 hingga 5 volt, yang mana voltage-nya linear. Bila mana kita lihat pada graf, tiap bacaan fuel dapat baca dengan baik, yang mana bila mana fuel kita nakkan rich, kita boleh buat rich dengan lagi detail. Bila mana dia baca lean, kita boleh tahu lean dengan lagi detail. Oleh sebab itu, wideband accelerometer meluas digunakan dalam industri tuning. Untuk membezakan apakah bezanya antara wideband fuel dan juga narrowband fuel, pertama kita boleh lihat pada bilangan wire. Untuk wideband accelerometer, biasanya ianya datang dalam 5 wire, 5 helai wire. Manakala untuk narrowband sensor, ianya dalam 4 wire, 3 wire, 2 dan ada juga 1 wire. Perbezaan lain pula, untuk narrowband sensor, ianya tidak perlu satu controller khas. Oleh kerana penyediaan narrowband ini mudah, ianya hanya memerlukan heat element untuk panaskan sensor dan ada wire untuk hantar signal masuk dalam ECU. Berbeza dengan wideband sensor, yang mana ianya memerlukan satu modul khas ataupun satu device khas untuk mengawal dia punya temperature, memanaskan sensor dan juga ianya akan hantar signal pada kita punya meter ataupun dalam isu. Kebanyakan isu yang ada wideband fuel ratio, di dalam box tu telah ada satu modul khas untuk wideband fuel ratio. Bila anda dah tahu info ini, kita boleh ambil kesimpulan bahawa kita tidak boleh menggunakan narrowband sensor untuk lakukan tuning. Seperti mana kita lihat pada setengah timer, contoh seperti FSI pen, dia ada keluarkan satu bacaan fuel, yang mana fuel itu adalah daripada narrowband sensor. Okey, untuk lakukan tuning, kita perlu satu alat khas ataupun aftermarket wideband accelerometer, yang mana ianya datang dengan kit, ada meter, ada dia punya controller dan juga ada satu wideband exhaust sensor. Terdapat 3 jenis sensor yang biasa digunakan untuk wideband exhaust.
Jadi sensor ini kita boleh lihat pada dia punya body, dia ada tulis LSU 4.9, LSU 4.2, dan ada juga yang jarang kita dengar, iaitu sensor NTK, yang mana ia juga adalah wideband SR sensor. Pastikan bila mana anda beli sesebuah wideband AF ratio, anda kena tahu apakah sensor yang diberi ataupun yang akan digunakan, dan anda boleh nampak dan anda boleh cari sendiri apakah kelebihan dan kekurangan bagi setiap sensor yang saya sebutkan tadi. Sekian saja video saya untuk kali ini. Jika anda rasa video ini bermanfaat, sila kongsikan dengan orang ramai. Jika anda ada sebarang persoalan, tinggalkan di ruang komen. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mengetahui video yang terbaru daripada kami. Saya Carol, jumpa anda pada video akan datang.